Ini adalah puncak Gunung Ulu Semangkuk. Ini nama dia Syafiqah. Tengah cari angle untuk tangkap gambar. Ni ada nak cakap apa-apa? Cakap apa? Cuaca sangat sejuk. Cuma view je tak apa-apa nak nampak sebab baru-baru hujan. Itu je lah nak cakap. Semua pakai nama siapa? Saya Acai. Yang kita jumpa dekat Pine Tree ke? Ya. Mula-mula ke? Tahun lepas. Ada cakap apa-apa ke? Sebab saya record lah. Tengah record. Nak cakap apa eh? Cakap je apa-apa. Tempat ni agak menarik lah. Lagi satu, memang adventure lah tempatnya. Memang kau lah. The okay. Best lah. Kat nama kak? Yati. Yati. Ada nak cakap apa-apa kak? Trek dia mencabar. Okay. Dan sejuk sangat. Terima kasih. Yuk. Buat dekat line up. Cukup lah tengok gambar. Kita ambil gambar dah. Nur Farhan, ada nak cakap apa-apa? Ada nak cakap apa-apa? Tak ada apa-apa. Okay kak, ada nak cakap apa-apa? Hai. Best lah. Hai, cakap apa? Ini cakap apa? Banyak lintang. Banyak ular, banyak ular lah. Banyak ular. Kak Hani ada nak cakap apa? Hai. Itu payung lebih. Payung lebih. Baru kali pertama. Hai. Hai. Mangkuk. Tidur. Tengah tidur. Toki. Ada nak cakap apa ke? Saya Tok Ki, saya mengucapkan selamat datang kepada yang tak pernah mendaki. Kepada yang tak pernah mendaki, Gus datanglah. Gus Semangkuk. Okey. Okay. Kongsi pacai. Goyang dua jari. Gunung Ulu Semangkuk. 1.4 lah, lebih kurang lah. Kalau lepas dibundarkan. Excellent and wonderful. ENW Club. Okay.